Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada para juri sekalian. Hari ini kami akan memaparkan video perpustakaan komuniti di SMKA Sharifah Rosyah. Menurut Kamus Dewan, maksud bagi perpustakaan komuniti ialah tempat mengumpulkan buku bagi kegunaan orang awam. Pusat Sumber Sekolah, Sekolah Menengah Kebangsaan Agama Sharifah Rosyah wujud seawal penubuhan SMKA Sharifah Rosyah pada tahun 1970. Ketika itu, PSS hanya ditempatkan di dalam bilik darjah dengan kemudahan dan buku yang terhad. Penambahan blok bangunan telah membolehkan perpustakaan bertukar lokasi ke bangunan baru iaitu Blok D. Antara kelebihan PSS SMKA SR ialah mempunyai 3 buah komputer dan terdapat sebanyak 2,900 buah buku. Antara kepentingan perpustakaan ini ialah dapat digunakan oleh para pelajar dan guru bagi melakukan tugasan dalam keadaan yang nyaman dan tenang. Sesuai dengan awal pembinaan, bilik tayang juga dapat diwujudkan dan hanya dilengkapi dengan 2 buah TV dan 3 buah radio. Pada tahun 1988 dan 1992, semasa pertandingan perpustakaan terbaik, perpustakaan SMKA SR telah memenangi hadiah sagu hati. PSS SMKA SR di tempat pertama pada pertandingan PSS Cemerlang 2003, peringkat Negeri Melaka, Luar Bandar. Kejayaan manis terus berbunga apabila Darul Hikmah turut dicalonkan ke peringkat kebangsaan dalam pertandingan PSS Cemerlang tahun 2004. Pada tahun 2018, PSS Darul Hikmah telah mendapat johan dalam pertandingan Pusat Sumber Cemerlang pada peringkat daerah dan pada tahun yang sama juga telah menjadi johan peringkat negeri dalam pertandingan Anugerah Pusat Sumber Sekolah Kebangsaan APSSK. Sekali lagi, PSS Darul Hikmah telah mengukir kejayaan kerana telah dinobatkan sebagai naib johan kebangsaan dalam pertandingan APSSK pada tahun 2019. Kami berharap agar semua pelajar dapat mendalami pelajaran mereka dengan menggunakan sumber yang ada di dalam perpustakaan dengan sebaik mungkin. Kami juga berharap agar kemudahan yang disediakan dapat digunakan oleh semua orang dengan berhemah.